kita ni memang boleh menang title kereta RX8 paling laju kat dunia guys. Mantap. Hari ni saya nak modify kereta RX8 ni seperti kereta Abang Nazz guys. Assalamualaikum and what's up guys. Welcome back to my channel Adam Resulti. So guys, saya lagi di video. Roll it. So guys, seperti korang tengok kat tajuk ataupun thumbnail, hari ni saya nak modify kereta ni menjadi kereta sebiji macam kereta Abang Nazz Abdullah sekarang ni guys. So bagaimana hasil ni? Stay tune video sampai habis guys. So guys, kepada baru datang ke channel ni, jangan lupa untuk like, share dan subscribe di video guys, support saya guys. So guys, sekarang kita nak start modify ni dari segi spot rim guys. So spot rim kita akan tukar untuk jadi kereta yang ala-ala matching lah. Kata cat ni maybe saya akan sentuh balik sikit sebab nak bagi dia betul-betul macam kali merah betul-betul tu lah. So guys, kereta ni mempunyai 757 horsepower dan 1118 Nm of torque. Of course dah modified guys. Okay, kereta tak modified memang dia stock kereta ni in real life. HP dia lebih kurang dalam 238 HP dan 216 Nm of torque. Standard lah. Untuk engine 1.3 memang powerful lah orang kata kan. Sebab dia guna engine rotary engine guys, bukan guna engine inline biasa. So guys, sekarang kita akan ke exterior dia, kita akan buat sikit lah. Kalau dulu kita ni boleh masuk spot rim kalau putih ni, tapi sekarang tak boleh masuk sebab Abang Nazz suka spot rim dia kan. Kita akan beri dia untuk merah, macam merah menyala tu. Dengan keleping sudah guys. Oh ni kalau 2 tone guys. Ni macam lawa kalau merah sangat. Dia kalau merah pekat lah orang kata kan. Rim dia kalau rim kita Abang Nazz hitam. Kita bagi dia hitam lah. Kita bagi hitam betul guys. Oh mantul. So kita akan tengok sikit spoiler. So spoiler dia tak nak too much sangat lah orang kata kan. Just pakai spoiler yang ni kot guys. Kita bagi hitam balik. Ngamak guys. Ini pun kita kasi hitam lah. Okay cun. So now kita nak buat plate lah. Plate kereta Abang Nazz tepi belah kiri. Plate ni senang je buat ni guys. Kalau korang tak tahu, korang boleh tengok video lama saja guys. Tarik belah ni tapi dia tak nak stay, tak nak ikut. Saya try untuk kecilkan tapi dia macam tak nak ikut lah guys. Rasa ni tak hitam lah guys. Walaupun plate depan ni tak lawa sikit lah guys. Sebab dia game ni dia susah sikit nak adjust. Dia jadi macam senang tau tapi sekarang ni dia macam complicated guys. So guys, sekarang kita nak buat plate belakang pula. Belakang senang sikit. Kalau depan tadi dia susah. Kena buka kali hitam lah guys. Saya rasa lah sebab dalam garaj ni kali ni macam kena ungu sikit. So guys, sekarang kita akan setting suspension sikit. Nak bagi kita ni macam lower sikit kan. Baru lawa. Wish, ni tayar dia keluar sangat guys. Cun. Saya mirror kalau saya hitamkan tapi dia tak macam hitamkan tau. So guys, tak apa melengahkan masa lagi. Jom kita masuk dalam room guys. So guys, inilah pemandangan dari dalam room lah orang kata kan. Saya mirror dia tak hitam pun guys. Bapak scan. So plate dia bagi saya buat ni macam tak lawa. Tapi tak apa lah. So colour dia macam colour mati sikit. Tapi dia stay ada reflection tapi dia macam nak keleping sikit. Dalam tak ada beza lah guys. Dalam dia mencekak arah hitam sikit. Sebelum ni colour arah cream lah guys kan. Tapi ni colour hitam sikit. So dalam game ni of course lah saya dah modified. Kereta ni lebih kurang dalam 700 horsepower. Kalau real life lebih kurang dalam stock 238 HP saja. Tapi walaupun 283 HP dia tu, dia guna engine 1.3. So kalau korang tahu 1.3 engine ni, dia just engine macam engine Saga, engine Beza, engine Myvi 1.3 and engine Iris 1.3 je lah kan. Oh, so kalau korang cuba korang kira balik antara engine Saga dengan engine Beza 1.3 tu, dia punya horsepower je 93.8 HP saja untuk kereta Beza. Tu yang 1.3 guys lah. Ni 1.3 juga. Tapi yang ni 1.3 rotary engine guys. Kalau korang nak tahu, horsepower ni lagi tinggi daripada Civic 1.5 turbo tu guys. Civic 1.5 turbo produce lebih kurang dalam 172 HP in real life. Tapi torque dia, torque Civic tinggi sikit lah. Just 220 untuk turbo punya version. Tapi ini just 216. So dia produce rendah sikit je. Kita nak pergi test top speed kereta ni. Kita nak tengok kereta ni paling laju lah. Boleh masuk title RX8 paling laju kat dunia guys. Mana tahu boleh masuk kan. So kau anggap je lah yang bawa ni Abang Nazz. Allahu. So kalau kau boleh dengar bunyi engine dia tu memang syahdu lah. Tapi phone saya ni tak kecak suara internal. Dia kecak suara mic saja. So kau tak akan dengar. So kalau kau nak lagi padu kan, kau kena pakai yang manual shift. CPM dia ada manual. So saya akan pakai manual. Kita tengok dia punya padu dia tu. Anyway, kereta ni guna pacuan roda belakang. Okay, tapi dalam game ni saya pakai OD drive lah. Kalau in real life nya RWD. Tak adalah lagi sebab saya tak setting pun gear show. Okay, tapi saja nak try kan. So kereta ni dalam game kan, bukannya real life. Kalau real life dia memang boleh push gila-gila lah sampai 9000 RPM boleh pergi. Dalam game ni tak laju mana lah guys. So kalau kau nak belajar buat kereta clutch dalam CPM, kau boleh tekan link kat komen. Ada dua video Abang Nazz yang dulu beberapa bulan lepas saya buat tu,
and video cara buat kereta manual guys. So, saya akan shift ke gear automatic sebab ni ada 6 gear saja. Kalau automatic ada 7 gear. So lebih kurang dalam 380 sama speed macam AE86 saja guys. Pin boleh go lagi guys awal ni. Boleh pergi 400 lah guys. Kek lagi 400 km per jam. Go. Boleh dapat 400 guys. Oh, kereta ni memang boleh menang title kereta RX8 paling laju kat dunia guys. Mantap. Jap azan. So guys, kita on the way nak pergi ambil thumbnail. Kita nak ambil thumbnail material kau-kau punya. Terima kasih Abang Nazz kalau tengok video ni. Kalau tengok lah kan. Guys, macam biasa, jangan lupa tekan button like, share dan subscribe video ni guys. Support saja. And jangan lupa share video ni kepada grup-grup yang korang ada guys. Jumpa di next video insyaAllah. Bye-bye. Assalamualaikum. See ya. Bye.